الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، البدر الدجى والسراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد نبي الرحمة وشفيع الأمة، وعلى آله وصحبه ومن تبعه ونصره ووالاه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وتزودوا، فإن خير الزاد التقوى، فقد فاز المتقون. Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah kamu kepada Allah dengan mengikut segala perintah-Nya dan meninggalkan segala larangan-Nya. Carilah bekalan. Sebaik-baik bekalan itu ialah bertakwa kepada Allah. Maka sesungguhnya berjaya dan selamat mereka yang bertakwa kepada Allah. Seterusnya, marilah kita mengambil pengajaran daripada firman Allah Ta'ala. Wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaih thamaratu kulli syai' rizqan min ladunna walakin aktsarahum la ya'lamun. Surah Al-Qasas. Dan pemimpin-pemimpin Mekah berkata, jika sekiranya kami ikut petunjuk yang dibawa oleh kamu ini, wahai Muhammad, nescaya kami akan diserang, dirampok, disamun, dicolek oleh orang-orang yang keliling kami. Adakah mereka tidak sedar? Kami Allah yang menempatkan mereka di bumi Mekah yang aman. Dan kami datangkan kepada mereka rezeki buah-buahan yang datang dari sekeliling seluruh pelosok. Tetapi kebanyakan mereka tidak mengerti. Menunjukkan bahawa sifat semula jadi yang ada pada diri manusia, percaya kepada Allah, percaya benarnya ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, petunjuk asal kepada seluruh manusia sejak Nabi Adam alaihi salam. Tetapi mereka tidak mengerti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa. Itulah Allah yang memberi petunjuk Islam itu. Mereka melihat pandangan zahir sahaja. Seluruh pelosok dunia dalam keadaan jahiliah. Kabilah-kabilah Arab dalam keadaan jahat, zalim dan liar. Kuasa-kuasa besar di seluruh dunia, semuanya dalam keadaan yang melampau. Mereka merasakan sekiranya Mekah mengikut petunjuk Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan binasalah penduduk-penduduknya. Mereka tidak boleh keluar bebas ke seluruh pelosok
nanti dirampok, disamun, dibunuh oleh kabilah-kabilah Arab yang lain yang keliling Mekah. Mereka tidak mampu menghadapi kuasa-kuasa besar dunia yang jahat di timur dan barat. Mereka melupai kebesaran Allah Subhanahu wa taala, kekuasaan Allah, bahawa semua makhluk yang dianggap berkuasa itu makhluk yang sangat halus, yang sangat lemah. Allah membuktikan kemenangan kepada rasul-rasul yang membawa Islam. Apabila Nabi Nuh alaihi salam membawa ajaran Islam, berdakwah selama 950 tahun. Orang-orang menganggap perjuangan Nabi Nuh mustahil mendapat kejayaan, mustahil mendapat kemenangan. Nabi Nuh akan dibinut musnah bersama-sama pengikutnya. Bila tiba masanya, Allah membinasakan kaum Nuh dengan taufan yang besar. Nuh dan pengikut-pengikutnya mendapat kemenangan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun memakan masa 950 tahun. Itulah perjuangan Nabi Ibrahim alaihi salam menghadapi Raja Namrud, kuasa besar dunia, kerajaan Babylon yang tidak ada tandingan di zamannya. Bagaimana Ibrahim sebatang kara menghadapi kerajaan kuasa besar dunia boleh menang dengan perjuangan yang dibawa olehnya, perjuangan agama tauhid. Mereka melupai di sebaliknya kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Apabila tiba masanya, Namrud dibinasakan oleh bala tentera nyamuk sahaja, Ibrahim mendapat kemenangan, melahirkan zuriat nabi-nabi dan rasul-rasul alaihimus salatu wassalam. Begitulah Allah menyebut di dalam Al-Quran. Nabi Musa alaihi salam menghadapi Fir'aun yang mempunyai bala tentera yang ramai, yang kuat di zamannya. Tidak mungkin Nabi Musa mencapai kemenangan. Bila tiba masanya, Fir'aun dan bala tentera ditenggelamkan oleh Allah dalam laut. Itulah kekuasaan Allah. Itulah kemenangan yang dijanjikan oleh Allah kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah membuktikan bagaimana bumi Mekah yang kering, tidak ada tumbuhan, tidak ada tanaman, wadin ghairi dhi dara'in, tidak ada air yang banyak, dikurniakan rezeki yang melimpah ruah yang datang dari seluruh pelosok dunia. Mekah dijamin keamanannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi pemimpin-pemimpinnya tidak percaya kepada jaminan Allah. Mereka melakukan syirik, menyembah patung-patung dan berhala-berhala, memuja jin syaitan, melupai Tuhan yang satu hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah menunjukkan bagaimana umat Muhammad yang keluar dari Mekah berhijrah ke Madinah di perang fasa yang kering kontang selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, cahaya Islam tidak boleh dipadamkan. Semua kuasa besar dunia jatuh dan tumbang di hadapan cahaya Islam. Walaupun orang Islam mengalami kelemahan pada hari ini dengan sebab mereka meninggalkan Islam itu, mereka lupa daratan mereka, tetapi cahaya Islam dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya mereka yang percaya kepada kekuasaan Allah akan terus bersama dengan Islam, tenggelam, timbul, menang, kalah, di atas dan di bawah. Kurnia Allah tidak ada bandingan dan tidak ada tandingan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Sesungguhnya Allah berjanji menolong sesiapa yang menolong agamanya, dan Allah itu Maha Kuat lagi Maha Perkasa. Barakallahu li wa lakum fil kitab was sunnah
ونفعني وإياكم بالآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، إنه هو الغفور الرحيم. آمين آمين. يا موفق الطائعين، وفقنا لطاعتك أجمعين، وتب علينا وعلى المسلمين، واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم. ونستغفر الله. الحمد لله الذي أكرمنا بنعمة الإسلام وفضلنا على كثير من الأمم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقائد الدعاة المجاهدين، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وهي orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwanya, dan jangan kamu mati melainkan dalam keadaan kamu menjadi orang-orang Islam. Hanya Islam, petunjuk yang benar, menyelamatkan kamu daripada dunia sehingga hari akhirat. Semua yang berlawanan dengan Islam sesat, menyesatkan, menyebabkan celaka di dunia dan neraka di hari akhirat. Marilah kita berpegang teguh dengan ajaran Islam, menolak, menentang semua yang lain daripada Islam. Dan kita tidak lupa pada Rasul yang membawa Islam kepada kita dengan sentiasa berselawat kepadanya, kerana perintah Allah di dalam Al-Quran, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu dan ucap salamlah kamu ke atasnya dengan sesungguh-sungguhnya. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya marrah sallallahu alaihi biha ashra, sesiapa yang berselawat ke atasku satu selawat, nescaya Allah berselawat ke atasnya 10 selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والدعاة والمجاهدين والمظلومين والمستضعفين. على الله توكلنا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم رد كيدهم على نحورهم. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفحشاء برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اصلح ائمتنا وولاة امورنا وسلطاننا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقى رب العالمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب.
ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين